Wabiyarau membangkitkan jika penyewa enggan menyerahkan kenderaan atau barang kepada pemunyanya setelah notis dikeluarkan. Ya, inilah yang saya rasa yang dibangkitkan juga oleh uh, kuala kedah tadi. Kuala kedah yang kata uh, penyewa gedebe bukannya uh, penjual uh, Bukannya tukang tarik kereta gedebe, Bermakna <laughs> tarik kereta gede mana yang tuan punya kereta lebih gede dia langsung tak benarkan ha, ada yang mengatakan kereta disimpan dalam rumah dan sebagainya sebenarnya di bawah seksyen 42 memperuntukkan bahawa perintah mahkamah boleh diambil oleh tuan punya kereta sekiranya pihak kereta, penyewa kereta enggan untuk menyerahkan kenderaan atau barang kepada pemunyanya setelah tamat tempuh yang dinyatakan di dalam notis peraturan 3 peraturan sewa beli. Jadi mahkamah boleh menyaman uh, orang yang diadukan supaya hadir ke mahkamah untuk menyerahkan barangan yang di, disimpannya ataupun kereta yang disimpannya. Memang uh, akan terdapatlah kes-kes di mana kereta disimpan di dalam rumah dan kita tidak dibenarkan, tak benarkan masuk. Kalau dulu mungkin uh, yang kita semua setuju, setuju sependapat gangsters ini main pecah rumah orang dan sekarang ni kita tidak benarkan kerana ada kod etika dan sebagainya ada yang mengatakan kalau dah ada kod etika kalau simpan di rumah macam mana nak ambil kereta jadi masih boleh pergi ke mahkamah untuk mendapatkan arahan mahkamah uh, yang berhormat menteri minta penjelasan bermakna kalau begitu jawapannya kedua-dua belah pihak perlu mendapat perintah mahkamah mengikut pindahan pindaan Atah ini Bermakna pihak uh, pihak bank yang mengupah uh, apa uh, golongan yang mengam, menarik kereta juga perlu mendapat perintah mahkamah dan begitu juga pihak pembeli yang telah ditarik kereta juga perlu mendapat perintah mahkamah begitu penjelasan kecil yang ini yang kita fokus kepada kes yang enggan menyerahkan enggan menyerahkan ya dan enggan maknanya yang tadilah dia tak benarkan ambil dia sorok kereta ke rantau panjang dan sebagainya gangsters rantai yang contoh lah contoh yang diberikan oleh ahli parlimen tadi disimpan kat sana ada orang orang lain yang kawal kereta tu supaya tak boleh diambil jadi kalau macam tu uh, yang penyewa akan apa ni uh, owner akan mengalami kerugian dan kita kata tak boleh gunakan gangsters lagi selepas ini jadi mahkamah lah yang akan menggantikannya jadi sebab itulah dia boleh pergi ke mahkamah sekijang membangkitkan mengenai um, uh, kegagalan menyerahkan barang yang di barang-barang yang ditempah dalam masa yang ditetapkan. Pindaan uh, pindaan round -round ini iaitu section uh, 30A dan section 31B memperuntukkan jika terdapat pembatalan tempahan uh, pemunya, dealer ataupun ejen atau orang yang tidak bagi pihak pemunya hendaklah memulangkan 90% daripada bayaran tempahan kepada pembeli jika gagal mematuhi peruntukan ini ianya merupakan satu kesalahan dan uh, sekijang juga membangkitkan mengenai isu apabila uh, kereta yang di, di, ditarik balik waktu untuk pelelongan terlalu lama dan sebagainya menyebabkan uh, apabila dilelongkan harga telah pun jatuh dan sebagainya kawasan yang sama juga dibangkitkan oleh yang Mohd. Ledang dan sebagainya Jadi saya percaya perkara ini telah pun saya jawab pada peringkat awal lagi Iaitu peraturan-peraturan akan kita tetapkan Isu kos tarik kereta dan uh, storage fee per Fee untuk penstoran yang terlalu tinggi Dan uh, kali ini dibangkitkan oleh Yang Muhammad Jempol dan juga Tangga Batu perkara ini juga seperti saya sebut bahawa kita akan meletakkan peraturan-peraturan yang lebih jelas uh, isu mengenai kehilangan barangan semasa beri, semasa dan selepas keadaan ditarik ianya dibangkitkan oleh yang berhormat sekincang untuk makluman yang berhormat tuan punya ataupun penarik barang yang dilantik dikendaki menyerahkan suatu dokumen yang mengakui penerimaan barang-barang yang dikenaki dan menyediakan suatu penerangan yang ringkas ataupun senarai berkenaan dengan barang-barang, tarikh, masa dan tempat di mana Tuan punya mengambil milikan barang tersebut seperti mana yang dikenaki di bawah Seksyen 16-5 yang sedia ada webik kepung, ledang, tangga batu juga membangkitkan isu bagaimana nak menguruskan uh, tahap keberhutanan dan peminjam menanggung kos sampingan seperti pembaikan kereta dan kos alat ganti yang tinggi akhirnya pengguna tidak, mema tidak mampu membayar insuran uh, penyewa berhak berunding dengan pemunya untuk menjadualkan semua, semula pinjamannya bagi mengurangkan bebanan dan seksyen 15 akta juga menyatakan sekiranya penyewa tidak mampu menanggung kos ansuran bulan, bulanan, penyewa mempunyai pilihan untuk membuat penamatan awal dengan menghantar barangan atau kenderaan kepada pemunya sewaktu kerja pejabat. Sebenarnya perkara ini juga dibangkitkan oleh Yang Berhormat Pasir Mas mengenai uh, cadangan supaya uh, supaya penyewa sendiri secara sukarela memulangkan barangan. Jika tidak mampu membuat bayaran Sebenarnya perkara ini uh, memang disebutkan Di dalam akta sewa beli Iaitu apabila penyewa tidak mampu lagi untuk meneruskan uh, Bayaran, ansuran Dan dalam masa tempoh 21 hari yang diberikan uh, Penyewa boleh memulangkan secara sekerela Barangan tersebut Dan jika ini berlaku maka Ianya ia akan dilepaskan daripada bayaran kos-kos seperti kos uh, pengambilan semula dan juga kos storage dan sebagainya mengenai uh, alat ganti rugi uh, alat ganti atau spare parts yang uh, terlalu mahal dan sebagainya saya ingin maklumkan bahawa uh, pihak kementerian sedang uh, uh, mengadakan kajian untuk mengawal dari segi uh, harga dan juga untuk menentukan safety standard untuk spare parts yang akan dijualkan di workshop-workshop dan sebagainya um, Rembau dan uh, dan uh, Kuala Selangor ada membangkitkan mengenai perlunya diwujudkan satu akta untuk Pinjaman-pinjaman uh, ataupun uh, yang yang berkaitan dengan barangan yang dibuat secara sewa beli. Sebenarnya pihak Kementerian sedang di dalam uh, proses untuk mengujukan satu akta yang dipanggil Consumer Credit Act yang akan merangkumi semua transaksi yang melibatkan uh, sewa beli yang tidak termasuk di bawah akta sewa beli ini. Dan uh, saya ingin maklumkan ada yang dibangkitkan oleh yang bermakna mengenai easy payment easy payment sebenarnya tidak dikawal oleh mana-mana akta dan dia hanya tertakluk pada perjanjian biasa saja sebab itulah saya bersetuju dengan yang mohamad bahawa sudah tiba masanya supaya pihak kerajaan mewujudkan satu akta untuk melindungi transaksi-transaksi seperti ini sebab itulah kita akan wujudkan consumer credit act tadi supaya perkara-perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat dikawal oleh satu akta yang tersendiri. Uh,